rezeki sebentar untuk. Tengok ni. Tak ada orang. Genting. Penangan PKP. Tak ada orang. Tak ada orang apa. Kosong. Kosong aja. Kosong. Kosong. Tak ada. Sekali tak ada orang tengok. Tak ada orang tengok eh, lantak lah. Tengok betul-betul dua view. Apa campur pula dua kita. Ah, ada satu. Ah, tengok tak ada orang. Ha, ya khabar. Genteng. Tak ada orang. Tak ada orang. Tengok kosong aje. Kenolah kosong aje. Apa water petang-petang genteng. Ha. Kosong aje. Siapa yang tengok ni? Macam mana tengok? Orang tengok. Tahu. Lepas habis live kot boleh tengok. Oh, Genting Highlands. Genting Highlands. Genting Highlands. Ha, Genting Highlands. Galak sangat. Ha, tengok. Dah hilang kabus dah. Dia kenderaan je bergerak. Ah, tapi orang tak ada. Siapa view tu? Entahlah. Lepas tu tak ada lah. Dia tengok. Mengimpi. Dia tak nak repai lah. Macam repai je. Ni dah semalu paling besar sekali. Oh, mai. Kalau semua lusuh, tekan je kucuk habis. Ah ni. Dia kucuk. Kalau paling besar. Dengan kangkau hilang. Tak ada orang. Tak ada orang. Oh. Jadilah dapat bercuti dalam paha daripada tak pergi mana-mana ya. Ya yeah, betul. Iya yeah, betul. Nak keluar dah tak boleh. Kes dah meningkat. Betul tak? Betul. Ya, betul betul. Kes dah jantan ni. Ha. Genting. Mana? Genting? Genting. Genting je ni. Genting lah. Pergi KL, pergi KBB. Pergi KL, KBB. Tak ada orang Genting lah ni. Duduk boleh lagi. Siapa yang tengok? Entahlah. Alamak. Tiba minyak habis pulak. Minyak habis pulak. Bergerak sikit. Slow je. Ha, tengok, tengok, tengok. Ada tu. Tak topak pulak. Tak topak. Ha, tengok ni, tengok ha, kereta kosong je orang tak ada. Adalah orang baru jumpa satu. Itu pun seorang. Lonely untuk hidup ni. Ha. Dua. Staff. Itu pun orang yang kerja sini je yang naik. Nampak sangat memang tak ada orang pergi Genting. Itu pun staff. Ayah. Itu pun staff. Woi, ni seram. Jawab. Dah. IG ke? Kuala Lumpur tak boleh. IG ni Facebook, Facebook. Facebook. Nak pergi Kuala Lumpur dah tak boleh. Kita gilah sepadan dia dekat-dekat. Kita pergi Genting. Ha, tengok ni. Atas tadi dah berkabus-kabus. Bawah ni dah cerah sikit lah. Ginilah rupa keadaan. Tak ada orang pun. Memang santai. Dan selesa untuk berjalan ketika ini di Genting. Ha, kalau biasanya kan ramai orang. Tak banyak kan. Oh ya, ini curam-curam. Kecuraman dia. Ya Allah. Ngeri. Ini memang ngeri. Ha, bateri about die. Butai, bateri about die. Eh, tu ada orang tu, berapa orang tu?